Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okay, kita punya sesi hari ni lah eh. Hari ni cikgu akan ajar sedikit lah eh dalam siri Jom Belajar. Satu ilmu lah, satu ilmu baru. Okay, jadi sebelum tu cikgu nak dengar lah. Sama ada kamu faham, kamu dengar ke tak suara cikgu? Takut nanti kan cikgu cakap seorang-seorang je. Okey. Cuba-cuba respon lah sikit. Sambil tu kita tengok lah siapa-siapa yang ada dekat ruangan chat. Okey. Selamat datang semua. Okey, Danish Darfan. Okey, Empat Progresif. Abdullah Fahmi. Okey. Kalau boleh tulis dengan nama kelas lah eh. Nama kelas masing-masing. Okey. Nur Faizah. Kita ada Nur Faizah Zulkifli. Eh, bukan. Puteri Nur Aisyah. Bawah tu nama dia. Satu efisien. Abdullah Fahmi. Lima Cekal. Firas Iman. Dua Dinamik. Okey. Okey. Faris Anik. Empat Progresif eh. Empat Progresif. Okey. Ada yang cikgu ajar juga ni. Ada yang kelas-kelas cikgu ajar juga. Okey. Muhammad Afam. Lima Inovatif. Okey. Waalaikumsalam. Azrin Izani. Okey. Cikgu tengok pun dah ada yang soalan. Tanya. Belum mula lagi dah tanya soalan. Sabar eh. Kita dengar dulu. Okey. Siapa lagi ada ni? Faizrul, Lima Dinamik, nak murid cikgu. Tahun lepas. Okey, Ki Aifan, Pak Kreatif. Nozara Kristina, Pak Arif. Okey, banyak lagi lah eh. Ramai lagi. Putri Nur Aisyah, satu efisien. Okey, jadi ni kita santai-santai je lah eh. Okey, darjah 1, darjah 6 boleh. Kalau ada mak ayah nak join pun boleh. Tak ada masalah. Okey, mungkin kita belajar sikit lah eh. Hujung minggu ni kan ada yang cuti-cuti ke. Jangan marah cikgu eh. Mungkin ada yang nak berjalan. Terus tak jadi. Macam mana ni eh? Nak berjalan kan? Nak ada program pula. Okey, tak ada masalah. Ya, sebenarnya kita ada rakaman. Okey. Okey, Aisyah Humairah, Empat Progresif. Okey, jadi kita akan teruskanlah kita punya sesi hari ini. Jadi terima kasihlah siapa yang ada untuk sesi hari inilah. Hari ini merupakan sesi yang pertama lah eh. Kita akan belajar satu benda baru lah eh. Yang kamu suka. Biasanya kalau main game ni memang favorite. Waktu PKP ni lagilah eh. Jadi salah satu benda ataupun aktiviti yang kita boleh buat iaitu belajar sambil bermain eh. Okey, jadi kita teruskan. Okey, sekejap. Okey, jadi komen yang murni-murni eh dalam ruangan komen. Jangan cakap benda-benda yang tak elok dekat ruangan komen. Nanti kawan-kawan baca tengok, eh tak elok bahasa. Okay, jadi tolong eh. Okay, jadi sebelum ni kita nak tengok dululah. Kita nak buat aktiviti sikit. Sama ada kamu ni daripada peserta tahun berapa. Tak payah buat kat ruangan komen lah eh. Cikgu akan bagi link. Cikgu akan bagi link, kamu masuk dalam link tu. Cuba isikanlah ataupun pilih. Pilih kamu ni daripada tahun berapa. Kalau ada tahun 1, 2, 3 tu, dekat warna merah tu lah. Pilih lah. 4, 5, 6 ataupun lain-lain. Kalau ada kakak ke abang sekolah tingkatan kan.
pun tak ada masalah. Ha, pilih je lain-lain tu. Ataupun mak ayah ke, cikgu-cikgu ke ada, ha, boleh pilih lah eh, bahagian lain-lain tu eh. Okey. Boleh masuk tak? Okey, ha, setakat ni cikgu tengok ada yang dah masuk. Okey. Okey, beri je respon, pilih. Cikgu nak tengok lah siapa yang ada, ha, secara live hari ni eh. Okey, selamat datang Wali, ha, Wali Zafran, Gua Cekal. Okey, bagus-bagus. Eh, hujung minggu pun ada join kita punya sesi hari ni eh. Okey, Anis Kalisha. Ha, ada yang pakai email sendiri, ni mak ayah. Ha, kalau boleh pakai email MOE lah. Senang, dah ada nama siap-siap. Okey, boleh masuk tak? Okey, ha, cikgu kan tanya, cikgu nak tanya kamu jawab dalam hati je lah eh. Ha, sebab cikgu tak dengar pun kamu cakap. Okey, Nota Kifah. Ha, lima kreatif. Okey, jadi kita tengok lah eh. Cikgu tengok pun dah 20 lebih yang respon. Oh, tahun 5 banyak. Banyak ramai tahun 5. Okey. Tahun 1 seorang. Ataupun ada yang tak isi kan. Ada yang tak isi. Ha, tak apalah. Mungkin ada masalah ke isi. Tak apa. Ini cikgu nak tengok sajalah kamu ni daripada mana. Okey. Okey, kebanyakan tahun 5 lah eh. Ha, ramai tahun 5, tahniah. Tahun 4. Okey, tahun 3, ha, tahun 6 tak ada. Lain-lain pun tak ada. Okey. Jadi, ha, siapa yang ada ni? Insya-Allah. Yes, ha, tak boleh masuk tak ada masalah eh. Ha, jangan risau, ini sekadar nak apa? Nak tahu sajalah eh. Ha, kamu ni daripada mana eh? Tak boleh masuk tu mungkin ada sebab-sebab tertentu lah eh? Okey, dah bertambah lah eh? Tahun 5 ramai lah eh, kita. Okey, dah, kita teruskan lah. Okey, jadi sebelum cikgu terangkan apa benda hour of code ni eh, sama ada kamu pernah dengar ke, cikgu tak tahulah. Kamu tahu ke tak tahu ke, kadang-kadang kalau game tu tahu. Cikgu rasa kamu lagi pandai daripada cikgu lah eh. Kadang-kadang main pun sampai tak ingat makan. Tahu tak? Okey. Okey, jadi sebelum cikgu terangkan, cikgu akan share satu video lah eh. Video untuk kamu tengok sedikit lah gambaran apa sebenarnya hour of code. Okay, now you're gonna press run. Hour of code. The hour of code. Go the best. Yeah, program me a code. Man, chahilaga hard code. Your teacher says you guys are into it. We are. It's very awesome. Students around the world had an hour of code today. It's part of a global movement to show kids what it takes to create the programs and apps they spend so much time using. The largest education events in history. Organizers set what they called an ambitious goal of reaching 10 million students this week. Almost 15 million signed up. This week, I'm proud to join the students, teachers, businesses, and nonprofit organizations taking new steps to support computer science in America's schools. You guys are already getting a head start on taking over the world. I got it. They've been so excited about it. They don't even have to be a computer science engineer. Maybe they want to do something else. But in our world, this is going to be the basis for everything that we do. Move. Semicolon. Look what I did. It's so beautiful. When you're building a program, you have to think outside of the box.
If you can change technology, you can change the world. I challenge girls in every single country to learn 1 hour of code. Every district should do. Every district can do it. Please help us get the hour of code to every school and every classroom and every child. And my school's doing... Oke, jadi sedikitlah gambaran apa itu hour of code. Kalau kamu nampak tadilah dalam video tadi ditunjuklah sebenarnya sedikit apa itu hour of code. Ia satu kempen lah satu kempen. Jadi kita tengok slide yang cikgu paparkan ni. Hour of code adalah usaha untuk mengajar murid asas pengaturcaraan komputer dalam 60 minit. Sebab tu kita panggil dia hour, jam. Satu jam dengan cara yang mudah dan menyeronokkan. Okay, ini adalah sebahagian daripada kempen yang dilancarkan dengan tujuan memperkenalkan pengekodan ke dalam kurikulum dan meningkatkan kesedaran mengenai apa itu pengekodan. Code lah. Biasa orang panggil coding. Okay. Jadi kenapa nak belajar coding ni? Sebab kita dah berada di abad ke-21. Macam-macam guna komputer kan. Contoh macam seseorang atlet. Seseorang atlet dia belajar main bola. Contoh macam Ronaldo lah. Cikgu rasa semua kenal Ronaldo kan. Dia belajar main bola tu daripada bila? Daripada umur bila? Daripada kecil. Daripada kecil. Daripada umur dia sekolah lagi lah. Jadi ini salah satulah kita cara kita untuk belajar daripada peringkat awal. Kebiasaannya dalam peringkat menengah, sekolah menengah baru kita akan belajar. Subjek mata pelajaran ASK. Asas sains komputer. Dan kebanyakannya sambung di peringkat universiti dan sebagainya. Okay, jadi kita kena belajar daripada awal lah. Sebab sekarang ni zaman digital. Okey, sabar. Ada yang tak sabar Okey, tak apa. Kita teruskan. Kenapa sains komputer? Okey, cikgu laju-laju sikit lah Setiap pelajar harus mempunyai peluang untuk belajar sains komputer. Ia membantu memupuk kemahiran, logik, kreativiti, penyelesaian masalah. Dengan bermula lebih awal, pelajar akan mempunyai asas untuk berjaya dalam mana-mana laluan kerjaya abad ke-21. Okey. Ni cikgu cakap tadi. Kita kena belajar daripada peringkat awal. Okey. Jadi, kita teruskanlah. Okey, kerjaya dalam sains komputer dia tak famous lah kerjaya ni biasanya di belakang, di dalam office kan. Okey, kalau kamu tengok ni adalah contoh-contoh lah berkaitan dengan yang mana kamu boleh tengok ni. Kita nak buat game kan. Daripada sebelum ni kita main game je kan. Jadi kita belajar buat game. Kalau sempat nanti cikgu tunjuk. Cikgu pun ada buat game juga. Kalau sempat lah tapi game yang mudah-mudah lah bukan yang susah-susah. Kita boleh belajar nak buat web, kita nak buat software, kita nak buat apa ni, data kan, network. Semuanya bermula daripada sains komputer. Jadi kalau rasa berminat untuk belajar, kita belajarlah sambil-sambil kita main. Okey, banyaklah cikgu nak baca pun. Salah satunya teaching. Cikgu pun kena belajar. Sebab apa? Sebab cikgu pun kena ajar kamu juga kan. Kena ajar murid-murid. Jadi cikgu kena tahulah sebaik sikit. Sebab tu cikgu kadang-kadang PDPR pun cikgu banyak gunakan aplikasi. Banyak gunakan apa? Medium-medium kan. Jadi cikgu pun kena belajar tentang coding-coding ni semua ni. Ataupun aplikasi lah. Aplikasi. Okey, seterusnya. Okey, jadi
Ini pentinglah bila kamu dah selesai tugasan-tugasan ataupun tas yang cikgu bagi kan. Kita akan dapat ECJ lah, menandakan kamu berjaya menjawab. Cikgu hari tu cikgu dah buat dah dekat kelas. Kelas cikgu adalah beberapa orang yang dapat menyiapkan dan dapat sijil ni lah. Jadi sijil ni bolehlah kamu simpan, masuk file dan sebagainya. Okey, ini adalah contoh. Okey, kita tengok seterusnya. Ini pun contoh, dia ada banyak sebenarnya. Tapi cikgu akan buat step by step. Tengoklah mana yang kamu mampu buat, tak mampu tak apa, kita akan teruskan untuk sesi yang lain. Okey. Okey, semua dah sedia ke ni? Okey, kalau dah sedia, kita akan terus ke satu laman web lah. Satu laman web yang cikgu gunakan untuk kita punya aktiviti ni. Okey, okey. Siapa-siapa yang ada guna komputer, telefon semua boleh pakai. Tak ada masalah lah. Yang inilah. Yang lain tu mungkin tak boleh kalau Minecraft apa semua tu kan. Itu kena pakai komputer lah. Sebab dia ataupun apa, iPad. Kalau kamu pakai telefon biasa masih belum boleh lagi. Okey, jadi cikgu akan share ni. Ni adalah website dia. Okey, siapa-siapa yang rasa-rasa nak buat sekali sambil-sambil cikgu tunjuk ni, dia boleh buka lah. Cikgu ada share dekat ruangan chat. Dia punya link, dia punya link, kamu boleh simpan link ni. Nanti akan datang kamu boleh buat. Okey. Cikgu ambil daripada sini je. Satu platform ni untuk kamu pilih kamu punya aktiviti hari ni. Okey. Boleh. Okey, jadi kita teruskan untuk hari ni, kita akan belajar tentang Minecraft. Minecraft dalam coding, dalam Hour of Code. Okey. Jadi kalau siapa-siapa nak tanya soalan, boleh tanya sambil-sambil cikgu baca lah. Kalau cikgu boleh jawab, cikgu menjawab. Okey. Okey. Kalau siapa yang tak boleh nak buat, tak apa, tengok dulu. Okey, tengok dulu, ambil lah pengetahuan dulu ke, tengok okey ke tak okey ke. Cikgu tak wajibkan semua buat. Siapa nak buat, buat. Siapa nak dapat skill, buat. Tak nak buat, tak apalah. Ini bukan satu benda yang mesti kena buat. Okey. Okey, jadi dekat sini laman web ni kita ambil yang ni lah. Minecraft, Hour of Code. Okey, nampak kan? Gambar macam kita punya poster tu kan? Okey, jadi kita tekan start. Okey, jadi kita nak pilih yang pertama ni lah. Minecraft Voyage Aquatic. Okey, yang pertama ni lah. Belah kiri sekali ni lah. Okey, nampak kan? Okey. Kita tekan start. Okey, dekat sini pun sebenarnya kamu boleh log in dululah. Dekat atas ni dia ada sign in dulu. Jadi sign in lah. Guna email masing-masing kan? Okey. Jadi yang pertama tu dia akan paparkan satu video lah. Video pengenalan. Cikgu tak pastilah cikgu play ni kamu dapat dengar dengan jelas ataupun tak. Tak apa, kita try.
Okey, jadi cikgu dah papar tadi, ada yang tak dengar, tak apa. Ini nanti kamu buka sendirilah dekat kamu punya PC ataupun telefon. Dia boleh buka ni daripada YouTube je sebenarnya. Okey, dah selesai. Kamu pangkahlah, tutup yang ni. Jadi ni, nak mula ni kita pilihlah karakter kita. Kita nak pilih, dia ada dua karakter lah, Steve ataupun Alex. Jadi kamu pilih sahaja. Contoh kita pilih Steve. Okey. Okey, dekat sini dia ada tunjuk arahan. Okey, you need supplies for the voyage ahead. Collect a boat from the chest. Okey, tekan okey. Okey, dah sini kita dah masuk dah paparan utama kita nak buat kerja. Okey, kejap. Okey. Jadi dekat sini dah nampak dah. Okey, dekat bahagian kanan ni dia ada dia punya workspace ataupun tempat kita nak letakkan kita punya kod-kod tu semua dekat situ lah. Kita boleh pilih blok-blok. Contoh yang biru ni kan blok dia. Kita tarik-tarik saja dekat bahagian workspace kita tu. Nampak tak cikgu buat? Nampak. Okey. Jadi ikutlah gambar ni. Gambar ni ataupun dekat skrin ni ada Steve tadi. Jadi dia akan dia kena bergerak. Bergerak ke chest tadi. Okey. Ada yang tak dapat link. Okey. Cikgu dah share tadi link. Okey. Jadi apa yang kita perlu buat untuk sampai ke chest, ke tempat tu lah. Di dalam tu dia ada barang, okay, ada benda dalam tu. Jadi kita kena sampai ke sana lah. Jadi kita tak boleh nak gerakkan pakai naik turun anak panah tu dekat kita punya keyboard. Jadi kita kena pakai blok-blok ni, okay. Jadi kita kena buat macam mana, kita buat lah. Jadi berapa kotak kena sampai ke chest tu nanti move forward dua kali. Bila kita tekan run, okey, warna oren ni run run ni butang run kat sini bahagian kiri bawah dia. Okey. Jadi kita cuba tekan run kat situ kita dah tengok lah. When run, move forward dua kali. Okay, maksudnya dua kotak. Betul ke tak betul? Okay, jadi kita dah selesai kita buat tu, kita tekan run ni lah. Dia macam kita nak control lah, kita main game kan. Kita control pakai apa, joystick. Kita tekan bagi arahan kita punya karakter dalam TV tu kan. Main Xbox ke, main apa ke, ikut analog. Tapi ini menggunakan coding lah. Okay, jadi kita tekan run. Dah dapat dah satu benda dalam chest tu, nampak dia lompat-lompat tu kan. Jadi kamu punya puzzle pun dah selesai nombor satu. Okay, nampak dia cakap puzzle one complete. Congratulations. Okay, dah selesai kamu tugasan yang pertama. Okay, nampak kan? Oh, macam tu je. Nampak Akasha Mikail kata senang je kan? Macam tu je. Cuma dia ada peringkat-peringkat lah. Mula-mula ni memanglah senang. Tapi makin lama makin susah, makin susah. Okay, jadi lepas tu kita continue. Okay, jadi dia akan masuk ke nombor dua pula lah. Puzzle kedua pula. Kat sini dah ada gambar lain pula. Kita nak pergi ke boat tadi. Kita dah dapat boat, kita nak pergi ke boat tadi. Okey. Bila kita tekan run, kita kena masukkanlah blok-blok yang sesuai. Kita nak pusing, kita nak jalan ke depan, move forward dan sebagainya. Okey. Macam mana kita nak buat ni? Okey, contohnya move forward. When run, move forward. Nampak? Kita masukkanlah satu. Contohnya kamu rasa
move forward cukup lah. Tak nak lah banyak-banyak. Okay, kamu cuba tekaran. Tak sampai ke boot lagi. Maksudnya salah lah kamu punya tu. Dia suruh reset balik. Okay, maksudnya kita kena. Nampak ada yang pandai. Okay, macam scratch. Betul lah tu, macam scratch lah. Ada yang dah pandai sebenarnya, ada yang pernah main kan. Coding ni, aku rasa macam tu. Zara Kristina ni. Okay. Okay, jadi kita kena buat sampai sampai dia sampai ke lah. Dia punya apa, dia punya misi dia. Kita habiskan misi dia step, step, step. Itu kita belajar coding lah tu. Kita belajar pengekodan. Okay, iaitu memberi arahan kepada komputer. Danish dah siap dah yang tu. Okay, bagus. Okay, senang je kan. Cikgu rasa kalau cikgu bagi ni, kamu boleh buat sendiri sampai siap. Betul tak? Okay, jadi kita teruskan lagi lah. Contohlah Okay, move forward, kita buat sekali. Lepas tu kita kena turn right. Betul tak? Turn right. Okay, ataupun turn left lah. Kita boleh tukar kat sini, turn right atau turn left. Okay, lepas tu kita kena move forward balik. Okay, kita move forward berapa kali? Okay, dua kali. Dah pusing sekali ke kanan, move forward dua kali. Okay, jadi dah selesai kan berasa, betul lah ni. Kod yang dimasukkan ni dah betul lah, yakin dah. Okay, tekan run je. Nampak? Dah selesai dah. Okay. Macam mana? Okay, ada tanya. Macam mana nak simpan? Okay, kalau nak simpan, kamu kena sign in dulu. Sign in dulu yang dekat website ni, kamu masukkan email lah. Masukkan email macam biasa. Macam kamu masuk ke Google Classroom lah. Kan? Kamu kena masuk email. Lepas tu kena ada account ni lah. Account kod ORG ni. Kalau kamu masuk macam tu je boleh juga buat. Tapi dia tak save lah. Dia tak simpan data yang kamu dah buat tu. Kalau kamu nak sambung balik, mungkin dia dah hilang. Jadi kamu boleh sign in dulu nanti. Okay, jadi kita dah selesai dah puzzle tu. Complete, dia kata. Congratulations. Ada yang kata yay. Boleh lah tu, jadilah tu kan. Okay, cikgu macam mana nak main pakai phone? Sama juga. Kamu buka je, tapi dia pakai touchscreen lah. Dia tak adalah pakai mouse. Okay, kamu pakai telefon pun boleh. Tak ada masalah. Buat je. Okay. Okay, dah selesai puzzle tu, kita continue lah. Bila continue, dia akan bagi task yang ketiga pula. Step by step kan. Okay, dah ada yang lain pula. Okay, dekat sini instruction dia ada tulis kat atas ni. Grab the oars and pilot your boat across the open seas to catch the cod. Okay, jadi kamu boleh fahamkan dia punya misi apa. Okay, ataupun kamu boleh tekan dekat sebelah kanan ikan tu kan. Kamu boleh minta dia bacakan lah. Contoh kamu rasa tak faham lah apa yang dia tulis tu. Jadi kamu tekan play. Ini dia tolong bacakan untuk kamu lah. Ada yang dah siap task 3. Okey, bagus. Kan? Senang je kan? Okey. Okey, seterusnya kita nak pergi ke ikan tu. Nampak ikan ada timbul tenggelam kan? Jadi kamu pergi kat situ, kena berapa kotak tu rasa ni. Kamu gunakanlah move forward tu, kita tarik berapa kali. Berapa kali sampailah ikan, sampailah kita sampai ke tempat yang ada ikan tu lah kan.
Dia perlu turn left ke, perlu turn right ke, kamu kena cari sendiri lah. Kamu nak ikut jalan dekat boleh, nak ikut jalan jauh pun boleh. Kamu nak kamu rasa nak pusing-pusing tu, boleh je. Janji sampai kepada ikan tu. Okay? Tak ada masalah. Okay, rasa-rasanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, contoh 7 lah eh. 7 masukkan move forward. Ni cikgu main straight je lah. Terus je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Satu lagi. Kita try. Betul ke tak betul? Ada yang tak boleh buat. Tak apalah. Mungkin ada masalah tertentu. Tu dah sampai dah. Puzzle 3 complete. Congratulations, dah selesai sampai 3. Okey. Okey, bagus. Cikgu Sarah kata boleh belajar. Boleh main sambil belajar dalam bahasa Inggeris. Boleh, tak ada masalah. Sambil-sambil tu kita boleh belajar sebenarnya. Dia menyeronokkan lah sikit kita punya aktiviti ni kan. Murid pun suka kan. Cikgu rasa boleh digunakan lah. Lagi-lagi bahasa Inggeris. Bahasa Melayu memang susah sikit lah. Memang dia tak ada. Kalau tak silap ada juga bahasa Melayu. Tapi kita kena ubah lah setting dia. Bahasa lain pun boleh. Dalam bahasa Indonesia. Kalau kamu rasa nak buat dalam bahasa Indonesia pun boleh. Tak ada masalah. Okay, dah selesai. Kita terus lah tekan continue. Dah sampai level 6 dah. Nampak? Boleh buat sendiri kan? Cikgu tak payah tunjuk pun dah. Ada yang... Okey, jadi dekat sini dia akan tunjuk satu apa? Paparan video lagi lah. Okey, kita try tekan. Cikgu tak pasti kamu dengar ke tak video ni? Kalau dengar bagi tahu Okey, ada yang kata tak dengar. Tak dengar video tak apalah. Patutnya boleh dengar. Okey, ada yang tak dengar? Siapa lagi tak dengar video cikgu pasang tadi? Boleh respon dekat ruangan komen, okey? Tak ada masalah. Cikgu rasa kalau kamu tak respon tu maksudnya kamu tengah buat lah tu. Dia tengah seronok buat. Okey. Tak ada masalah. Okey. Tak apa, buat je. Boleh. Ada yang dengar je. Mungkin kamu punya volume lah. Okey. Jadi seterusnya dia bagi tugasan lagi lah. Tugasan lagi yang seterusnya nampak dah ada warna pink nampak. Kita punya blok tu kan. Kalau tak tadi warna biru je. Dia dah penambahan. Mungkin susah sikit lah ataupun makin memudahkan kita punya kerja lah, iaitu blok untuk repeat. Repeat, nak ulang-ulang. Kalau tak tadi kita move forward banyak kali.
Kita kena banyak, ada 7 tadi kan, 7 repeat kita kena buat move forward. Tapi kali ni kita boleh gunakan color pink ni untuk bantu kita lah, tak payah nak banyak kali. Okay, jadi kita baca arahan dia. Let's feed the code to the dolphin. Use repeat until block to get across the ocean faster. Okay, jadi dia kata nak bagi makan dekat ni lah, bukan dolphin ni kan. Jadi kita kena gunakan repeat tadi, warna pink tadi, sampailah kita tiba ke dolphin tadi. Okay, contohnya kita tekanlah move forward, masukkan move forward dalam tu. Okay, maksudnya dia repeat until goal. Maksudnya until sampai kita punya tu lah target tu. Okay, iaitu dolphin tadi. Okay, kita try tekan run. Betul ke tak betul? Betul lah tu. Kan? Dia lompat-lompat tu maksudnya dah berjaya. Puzzle 4 completed. Congratulations, dah selesai. Okay, nampak tak? Okay, jadi dia akan pergilah ke next puzzle. Ni dah dalam air pula ni. Okay. Okay, yang penting kita kena bacalah. Kita bacalah. Kita dalam bahasa Inggeris pun tak apa. Dia dapat asas. Kamu punya kemahiran membaca kan dalam bahasa Inggeris. Kalau tak faham ke apa, kamu pandai-pandailah translate dalam bahasa Melayu. Okay. Gunakan Google Translate ke apa ke, kalau tak faham ke, kita gunakan apa yang ada lah. Dalam komputer ni macam-macam ada. Okay. Dalam internet ni boleh kita gunakan. Okay. Jadi, seterusnya arahan dia kita baca. The Nautilus shell hidden somewhere, explore the shipwrecks to reach the chest. Okay, jadi dia nak kita sampai kepada chest tu lah, sebab dalam kemungkinan ada barang-barang lah tersembunyi dalam tu yang kita kena nak kena cari. Okay, jadi kita kena buat apa? Nampak tu. Okay, when run, repeat until goal. Okay, daripada karakter kita tu, kita nak pergi, kita mungkin kita kena turn right. Okay, kita masukkan contoh. Lepas tu, move forward 2 kali. Kalau kita tak nak kan, warna pink rasa tak perlu ni. Okay, kita boleh klik, kita buang dia. Buang, letak balik kat situ. Kita tak nak guna warna pink kan. Kita tak sesuai guna ni. Okay, jadi kita gunakan yang mana kita rasa sesuai lah. Okay, turn right. Lepas tu kita buat move forward. Forward 2 kali. Kamu nak pakai repeat tadi pun warna pink tu boleh. Tapi kamu cuba-cubalah. Okay, lepas tu mungkin kita turn right lagi. Okay, move forward 2 kali. Ini cikgu buat satu-satu lah. Okay, lepas tu turn right. Okey. Rasa-rasa macam betul. Okey. Okey. Kita terus tekan run. Dah dapat dah tu. Kan? Betul lah. Okey. Okey, ada soalan. Kalau kita nak buat ni, kalau kita tak boleh nak ke next level, ada hint tak? Okay, ada hint.
Tapi kamu kena sign in dululah. Kena sign in. Dia ada lah. Kalau tak silap cikgu dekat bahagian atas tu dia ada hint lah sikit. Okay. Okey, dah ke puzzle 6. Saya dah level 9. Okey, bagus. Dan ni okey, dia ada banyak level ni, ada berapa? 12. Okey, ada 12 level yang kamu kena selesaikan lah untuk dapat sijil. Kalau kamu buat separuh dia tak dapat nak generate lah sijil tu, tak dapat nak jana sijil eh. Okey, jadi kamu kena habiskan lah. Tak kisahlah nak habiskan dalam tempoh berapa masa yang kamu kamu rasa nak selesaikan. Mio Haikal dah dapat sijil. Nampak? Ada laju je nampak. Dah dapat sijil dah. Okey, bagus. Dah dapat sijil, bagus. Laju sangat tu. Okey. Okey. Jadi kita pergi balik kita stop sekejap lah. Ke level 6 ni, kita pergi balik ke cikgu punya slide. Okay. Dah dapat dah Okay, tahniah. Okay, jadi kat sini cikgu akan tunjuk lah. Cikgu akan bagi link. Link sebenarnya link tadi je. Okay. Okay, kamu masuk dalam link cikgu ni. Okey, cuba jawab sikitlah soalan ni. Cikgu nak tengok siapa boleh buat sendiri ataupun siapa yang nak kena cikgu tunjukkan. Masuk link tu. Cikgu rasa dia tak masuk ni, dia tengah seronok buat. Betul tak? Dia tengah seronok main tu. Cikgu rasa betul lah tu. Dia tengah buat tu nak habiskan, nak dapat sijil, betul tak? Okay. Tak apa, kita tengok siapa yang dah respon. Nampak? Saya dah boleh buat sendiri dah pun. Okay, nampak tu. 6 orang boleh buat sendiri. Cikgu tunjukkan 2 orang. Mungkin dia tak jelas tadi kan. Tak apa. Kalau nak cikgu tunjukkan, kita tunjukkanlah. Tak ada masalah. Okey, yang boleh buat sendiri, tahniah. Senang je kan? Senang je sebenarnya. Memang ni untuk umur tadika. Prasekolah pun sebenarnya boleh buat. Okey. Tapi cikgu tak nilah untuk prasekolah kan. Okey, jadi darjah 1 boleh buat, sampai darjah 6 boleh buat. Okey, dekat sini kamu dah belajar sedikit lah asas-asas sains komputer dan belajar pengekodan. Cara nak buat coding. Mana tahu sekolah menengah nanti kan kamu boleh ada pilihan. Bidang ni, bidang sains komputer ni macam ni rupanya. Orang buat game, orang buat website, orang yang kerja programming kan. Itu sebenarnya kerja-kerja lah. Itu kamu salah satu pilihan lah. Kamu boleh buat. Dia ada pilihan lain. Banyak. Tapi kecenderungan kamu tu boleh pilih sendirilah. Itu terpulang. Okay. Cikgu tengok dah. 15 orang dah. Boleh buat sendiri Okay, senang. Okay. Yang dah dapat sijil pun ada, nampak? Kita patutnya kita nak belajar dalam masa 1 jam. Tapi kamu tak sampai sejam lagi dah dapat sijil. Nampak kamu ada bakat lah untuk apa bidang komputer ni. Tak ada masalah.
Kita yang tak tahu tu tak apa, kita belajar pelan-pelan. Okey, sambil-sambil tu kita belajarlah eh. Okey. Semua boleh buat sendiri ke ni? Nampak macam banyak je ni. Boleh buat sendiri. Okey. Nah, cikgu tunjuk satu lagi lah eh. Supaya kawan-kawan yang tak faham tu dia boleh tengok balik lah. Eh. Okey. Dia punya arahan, instruction dia, looks freezing out there. Catch a salmon on your way to the underwater room. Okey, jadi kita nak kena pergi dekat ikan tadi, ikan salmon tadi. Kita kena tangkap ikan tu. Dia dah jadi makin susah nampak. Kita kena belok kanan, belok kiri, belok nampak. Okey. Jadi inilah dia punya task, makin lama makin susah. Okey. Level 6 langsung tak lepas. Okey. Tak apa, kita tunjuk ni last lah eh. Okey. When run, okey, bila kita tekan run lah. When run ni maksudnya bila kita tekan button run kat bawah kita punya gambar tu eh, gambar kita punya screen. Kita punya apa? Karakter tu eh. Okey, maknanya kita nak guna bergerak berapa kali? Okey, mungkin kita boleh gunakan warna pink pula. Okey, kita naikkan warna pink. Okey, kita move forward. Okey, lepas tu kita boleh turn right. Kita masukkanlah. Dia memang makin susah sikitlah eh. Tapi ini kita kena cubalah, sebab tu dia bagi masa dalam 1 jam kita cari juga sampai. Okey, kehadiran ada. Hujung-hujung nanti cikgu bagi link kehadiran. Okey. Okey, turn right, lepas tu turn left. Kita kena cubalah eh. Tak apa kalau salah, kita cuba yang lain kan. Okay. Kalau rasa nak buat ini dulu, ni mungkin kita nak try dulu betul ke tak betul. Teran dulu tak apa. Salah ni nampak. Nampak dia pusing-pusing tu nampaknya. Salah caralah tu. Okey, tak apa. Dia gerak tak boleh nampak. Okey, jadi kita reset je. Kita buanglah, patutnya bukan ni. Bukan guna yang ini. Okey, mungkin kita buat cara lain, gunakan kaedah lain lah. Tak apa, susah sikit mula-mula. Bila dah pandai ni lah, ni kita baru sesi yang pertama kan. Dah buat ni semalam, laju sangat kamu buat. Okey, semalam pun dah siap dah. Okey, bagus. Adam Fahmi ada yang dah siap dah. Dah dapat sijil dah. Okey. Okey. Kita move forward. Contoh kita nak pakai repeat 3 times. Okey, kita guna yang inilah. Kita move forward. Okey, lepas tu kita turn right. Okey, kita repeat lagi. Move forward. Contoh macam inilah eh. Tak apa, tak siap sampai salmon pun tak apa, kamu boleh tekan run dulu nak tengok betul ke tak step ni, step awal ni. Okey, nampak dia pusing, betul lah tu. Okey, tapi tak sampai lagi lah ke ikan salmon tu kan. Jadi kamu sambung lagi, nak buat macam mana. Turn left pula. Macam tu lah cara dia. Kita ubah-ubah lah. Okay. Turn left. Move forward lagi. Repeat. Okay. Lepas tu turn right. Okay. Lepas tu repeat. Move forward.
Ha, contohlah eh. Ha. Cuba tekan, betul tak? Ah, tu dah siap dah nampak. Puzzle 6 complete. Congratulations. Okay. Dia kata situlah. It also possible to complete it with 10 blocks. Okay. Sebab kita gunakan 11 line. Okay. Sebenarnya kita boleh buat lagi ringkas lagi. Lagi ringkas lagi bagus lah sebenarnya eh. Okay. Tak dengar apa ni? Suara cikgu tak dengar? Tu macam mana? Ha, Raudatul Jannah tak dengar suara cikgu ke? Okey. Jadi kita dah selesai dah. Puzzle 6. Okey, dia akan tunjuklah video kamu tengoklah dan seterusnya. Sampailah puzzle 12. Bila dah sampai puzzle 12 tu nanti cikgu tunjuk eh. Okey. Ha, ni dekat sini kalau nak sign in. Okay, kamu sign in, kamu masukkan Google, continue with Google. Kamu masukkan kamu punya email. Okay. Lepas tu, allow. Okay, dah ada nama kamu kat atas tu nampak. Okay. Jadi kamu dah boleh, boleh simpan kat sini lah. Okay, lepas tu kamu boleh tengok balik apa yang kamu buat. Okey, contohnya cikgu dah selesai. Okey. Okey, bila cikgu dah selesai, dia akan bagi macam inilah. Video tahniah, congrats dan sebagainya. Dan bila kita dah selesai ni, kita tekan run lah. Kita punya 12 punya tu. Kita tekan dah selesai. Okay, tekan finish. Nampak finish kat sini kan, dia ada butang finish. Okay. Jadi dekat sini boleh teruskan main ataupun boleh tekan finish untuk dapatkan sijil. Nampak ada sijil nampak. Jadi type nama kamu dekat situ. Contoh letak nama cikgu ke. Lepas tu submit. Dah dapat sijil nampak. Kamu print ke, kamu nak save ke, terpulang lah. Okay. Kita pun dah nak habis dah ni. Sikit je. Okay. Setakat ni itu sedikitlah penerangan tentang apa itu asas sains komputer dan pengukuran lah. Okay. Jadi kita balik pada kita punya slide. Okay. Dah sampai penghujung. Okay. Sempat tak kalau tulis, kamu tulis apa yang kamu belajar hari ni dekat cikgu punya apa, cikgu punya slide tu. Okey, boleh masuklah eh, tulis-tulis sikit apa yang kamu belajar hari ni dalam sesi ni lah, sesi jom belajar ni. Okey. Beliau respon apa sebenarnya yang kita dah belajar dalam masa sejam ni lah. Eh? Dia masih seronok buat tu, tak apa. Kita bagi yang mana coding, okay. Boleh type. Okay, siapa yang boleh masuk lah. Siapa yang sempat masuk. Nak tulis boleh, nak type boleh. Boleh, tak ada masalah.
Okay, sambil-sambil tu cikgu akan share lah link kehadiran eh. Okay, nama game ni apa? Okay, ni kalau ikutkan ni dia bukanlah game, tapi boleh jugalah kata nak game pun, tapi dia lebih kepada coding, cara nak belajar asas coding lah eh. Dia ambil apa ni, Minecraft. Okay, Minecraft punya karakter kan. Jadi dia gunakan itulah untuk kamu gerak-gerakkan kamu punya apa karakter tu. Okey, terima kasih cara buat kod di hour on off kod. Okey, ni apa benda ni cikgu tak faham. Jangan stres-stres eh. Okey. Tak apa, ini baru sesi pertama. Kita belajar dulu, tak boleh kita cuba lagi. Okay, dia bukan satu, tapi cikgu tengok tadi kebanyakannya boleh buat sendirilah. Okay, tak ada masalah. Okay, cikgu stop yang ni. Okay, tak apa. Adakah anda suka apa yang dipelajari hari ni? Okay, jadi kamu buatlah ni. Nah, letakkan bulat tu dekat bahagian mana. Nampak? Kalau ada yang tak suka tu, tulis dekat bahagian merah. Bukan tulis, drag ikon titik tu, dot tu dekat bahagian yang kamu sukalah. Suka warna hijau ataupun tak suka warna merah. Okay. Nah, tarik-tarik je, tak ada masalah. Okey, jadi kebanyakannya sukalah eh, suka dengan aktiviti yang kita buat hari ni. Dia yang tengah-tengah, tu tak tahulah tu tengah-tengah tu maknanya dia antaralah, antara suka dengan tak suka. Tak apa. Ikutlah, kalau kamu suka kamu boleh buat ataupun boleh join. Eh, cikgu ada buat Google Classroom kan? Boleh join situ. Okey, untuk aktiviti yang seterusnya. Okey, tak apa, susah. Memang mula-mula susahlah eh. Bendanya kita nak belajar asas je. Tapi kalau kawan kamu tadi boleh dapat sijil dah, senanglah. Okey, ni ada soalan. Benda ni boleh stopkan ke kita kena buat hari ni je? Kamu boleh buat bila-bila yang kamu rasa nak buatlah eh, sebab ini bukannya satu tugasan apa semua. Kamu nak buat, buat. Untuk kita belajar saja, sambil-sambil seronok kan, daripada kamu duduk main game kan. Game tu tak apa-apa main game kan. Jadi kita buat ni, kita dapat belajar asas coding. Yang mana boleh kita gunakan waktu kita dewasa nantilah. Kita boleh belajar asas-asas untuk kita punya pekerjaan. Pekerjaan akan datang. Okey, jadi tolong isi kehadiran. Cikgu dah share kehadiran. Tolong isilah eh. Cikgu nak tengok juga siapa yang ada, siapa yang tak ada. Siapa yang masuk, siapa yang tak masuk. Okey. Ini sekadar cikgu nak tengok je lah, bukan ada tak hadir, cikgu nak marah eh, tak ada. Okey, ikut je. Okey, ada soalan tak sebelum kita tamatkan? Okey, bagus, ada yang rasa seronok. Okey, tak apa. Mungkin ada benda yang kita boleh buatlah lepas ni. Dalam website tu sebenarnya ada banyak. Ada banyak
Kalau dah siap, kamu dah dapat satu sijil tu, sebenarnya boleh buat sijil yang lain. Okey, jadi cikgu kata tadi cikgu nak tunjuk satu game kan, yang cikgu buat. Tak apa, kita tengoklah. Okey, tapi ini bukan dalam website tadi. Ini yang lain. Oh, cikgu kena sign in dulu. Okey, sekejap. Okey, terima kasih siapa yang dah isi kehadiran. Jangan lupa siapa-siapa yang ada tu, tolong isi-isi kan. Punya sesi dah nak habis dah. Lambat sikit. Tak apa, ini cikgu nak nak tunjuk saja. Okey, apa yang mungkin kita boleh belajar selepas ni lah. Okey, ni kita buat game. Kan, daripada kita main game ke, kita boleh buat game. Okey, contohlah. Ni dia sama juga macam tadi. Nampak ada blok-blok kan. Cuma dia ada rumit sikit lah yang ini. Okey, jadi macam-macam sikit. Okey, jadi insyaAllah akan datang. Mana tahu ada sesi seterusnya kita akan cuba, cikgu akan cuba kongsikan. Okey. Okey, nampak ni. Ni nampak game kan, sebelah kiri ni kan. Tekan E. Kita bagi arahan. Nampak kat situ kita nampak contohlah. Alamak, game-game yang mudah-mudah lah ni. Tetapi macam mana nak buat game tu, macam ni lah. Kita masukkan coding tadi. Tapi ni dia banyak sikit lah cerita dia. Ni dah sebenarnya macam mana orang buat game. Okay, nampak tak? Yang kau main-main seronok tu kan. Sebenarnya ada orang yang penat-penat buat ni lah. Di belakang dia. Itulah tugasan. Tugas. Yang apa? Yang mengambil bidang sains dan komputer ni kan. Buat game, buat website dan sebagainya. Okay. Jadi cikgu tutup yang ini. Cikgu tengok tak ada yang tanya soalan. Jadi kita akan... Okey, kita dah selesai kita punya aktiviti hari ni. Okey, jadi insyaAllah kita akan jumpa lagi sesi-sesi akan datang. Tak ada apa-apa soalan, insyaAllah boleh tanyalah dalam Google Classroom. Dalam Google Classroom pun cikgu dah bagi link kan. Bagi link Google Classroom dekat kamu, kamu masuklah dalam tu. Okey, kamu boleh tanya, kamu boleh tengok apa yang cikgu bagi kat situ untuk aktiviti akan datang. Okey. Okey, terima kasih banyak-banyak siapa yang join. Kita punya sesi hari inilah hari-hari minggu pula cikgu buat kan. Okey. Sebab kita ada PDPR hari bekerja, hari apa ni kan, hari sekolah kan. Jadi cikgu buatlah hari cuti. Tak leh kamu jalan. Betul tak? Okey. Jadi dah selesai sebenarnya. Okey. Jadi kita akan tamatkan sesi kita hari ini. Terima kasih banyak-banyak kepada semua-semua murid-murid yang sudi belajar satu ilmu baru yang kita boleh buat sambil seronok-seronok lah. Okey. Kita jumpa lagi. Terima kasih dan Assalamualaikum. Okay, now.
now you're gonna press run. Hour of Code. The Hour of Code. Those are brains. Yeah, program me a code. Man, chahilo ko khat code. Your teacher says you guys are into it. We are. It's very awesome. Students around the world had an hour of code today. It's part of a global movement to show kids what it takes to create the programs and apps they spend so much time using. The largest education events in history. Organizers set what they called an ambitious goal of reaching 10 million students this week. Almost 15 million signed up. This week, I'm proud to join the students, teachers, businesses, and nonprofit organizations taking new steps to support computer science in America's schools. You guys are already getting a head start on taking over the world. I got it. They've been so excited about it. Oh my gosh, it's working. I did it right. They don't even have to be a computer science engineer. Maybe they want to do something else. But in our world, this is going to be the basis for everything that we do. Look what I did. Beautiful. When you're building a program, you have to think outside of the box. If you can change technology, you can change the world. I challenge girls in every single country to learn 1 hour of code. Every district should do. Every district can do it. Please help us get the Hour of Code to every school and every classroom and every child.